Sebabnya adalah pada zaman ni tak ada elektrik. That's why kita panggil dia sebagai mechanical era. Okay? So pada zaman mechanical era ni yang kita perlu ingat sebenarnya yang famous adalah isu gaya. Kalau you pernah dengar nama Pascal, okay? And then Charles Babbage. Because dia invent the analytical engine. Okay? So kenapa kita panggil dia mechanical era? Kecuali the last machine, dia dah start pakai elektrik sebab dia dah masuk tahun 90-an. Okay? So you akan tengok kenapa kita panggil dia sebagai mechanical era, sebab kita tengok mesin ni. Okay? Kalau you perasan kat sini ada yang macam calculator zaman piramid dulu kan. Maksudnya you dah tekan bila you nak sum kan you kena pusing. Okay? So maksudnya dia tak ada elektrik. So dia menggunakan teknologi dynamo macam basikal untuk membekalkan elektrik. So for every bila you dah masukkan data to sum up the calculation to make your ALU tu berfungsi, you kena supply a little bit of electric supply tapi secara mechanical. Maksudnya you kena pusingkan dynamo tu sendiri. Macam you pusingkan roda basikal. Okay? So baru dia boleh sum up the equation. Nampak So it still take time. Okay? And then sama juga dengan analytical engine. Right? Everything works in mechanical except for this machine. Dia dah start menggunakan a little bit of electric. Okay? Sebab zaman ni baru ada electric. Tapi the rest of the part masih lagi dalam bentuk mechanical. Okay? Maksudnya dia perlu, bila dia bergerak tu dia akan dengar bunyi banyak bunyi mechanical lah. Okay? So bila banyak mechanical ni, masalah dia sampai sekarang, mechanical dalam komputer termasuk fan you all tu adalah antara penyebab kenapa komputer kita cepat rosak. Okay? So to overcome this problem, maka diciptakan the first generation of computer yang berdasarkan vacuum tube technology. Okay? So when we talk about vacuum tube technology, basically we are talking about this. Okay? So vacuum tube maksudnya dia bercakap pasal mentor. So this is how vacuum tube technology look like. Okay? Kalau you ada kumpul namanya stereo yang lama-lama, dia still ada lagi this vacuum tube technology. Okay? Dia tak lagi pakai, dia masih belum pakai transistor. Okay? So you can imagine this vacuum tube is like our mentor. Yang bukan LED lah. Maksudnya yang bila kita balik kampung kan, kita tengok tok nenek kita punya lampu yang lama-lama yang kuning, nak nyala tak nak nyala kan, yang malap tak malap, terang tak terang tu. Yang itu adalah vacuum tube technology. Okay? So vacuum tube technology ni masalah dia adalah so sebelum masalah dia. So berbalik pada komputer. Okay? So komputer ni dia bekerja in term of untuk kita lah, untuk manusia kita akan nampak dia as on and off state. Maksudnya dalam keadaan on ataupun dalam keadaan off. Tapi untuk cerita on and off susah lah. Okay? So computer will represent data to us based on 1 and 0. Faham Maksudnya manusia faham 1 and 0, tapi bahasa pertengahannya antara manusia dengan komputer adalah on and off. Komputer pun sebenarnya tak faham on and off. Sebab komputer work on based on electricity. So dia hanya faham either the voltage is 5 volt or not 5 volt. Faham So itu dia punya conversion. Okay. So that's the idea of vacuum tube. Maksudnya kalau you tengok cerita lama-lama kan, cerita Frankenstein yang movie lama-lama tu, you will see that behind the Frankenstein, masa dia tengah buat dia tengah buat pembedahan kat Frankenstein kan, there will be a big machine dengan benda yang berputar dan lampu yang berkelip-kelip. Okay? So the light yang berkelip-kelip tu adalah transistor. That is the output at that time. Sebab pada zaman dulu tak ada monitor. Faham So daripada situ kita boleh tengok output dia and so on. Cuma masalah vacuum tube ni samalah dengan masalah mentor. Okay? Masalah mentor kat kampung tu, cuba you all balik kampung. Bila dah habis kursiti nanti, you all mainlah lampu atuk you all. So nenek you all tu, main tu kan. Nanti dia akan jerit. Rosaklah lampu aku. Okay? So kenapa dia akan jerit macam tu? Samalah dengan vacuum tube ni. Sebab dia asyik berkelip. Bila dia on off, lama-lama dia punya coil kat dalam tu. Macam yang gambar yang bawah ni kan. Coil kat dalam tu dia akan terbakar. Dia akan hangus. So lampu tu akan rosak. So samalah juga dengan our vacuum tube. Yeah?
So masalah dia adalah dia sangat mudah terbakar. Okay. So bila dia mudah terbakar, kos dia tinggi lah untuk tukar apa semua, dia jadi unreliable. You kena check pula satu-satu mana yang terbakar apa semua untuk. Okay. So to overcome this problem, okay, so diciptakan pula, okay, so bila diciptakan yang ini, okay, pada masa diciptakan the first generation ni, maka terciptalah ENIAC dan juga UNIVAC. Okay, yang ini yang penting lah, saya sebut yang penting. Okay. So ENIAC dengan UNIVAC ni adalah dua komputer first generation yang penting. Kenapa perlu disebut? Kerana John von Neumann ni dia terlibat juga di dalam ENIAC. Okay. Dia cerita penuh ENIAC, tapi dia terlibat juga kalau tak silap saya di dalam dua ini. Okay. So based on his design ni, okay, itu yang dia mendefinisikan komputer. Faham maksudnya dia bukan nobody lah yang tiba-tiba bangun tidur come out with the idea, oh this should be a computer. Faham Dia memang terlibat dalam pembangunan the first generation of computer. Okay. So to overcome the problem of the vacuum tube, maka diciptakan transistor. Okay. So transistor ni dia menggunakan semiconductor. Itu ayat dia semalam saya cari, semiconductor. Okay. Maksudnya dia menggunakan gabungan semiconductor to control the voltage inside the transistor. Okay. So kebagusan transistor ni dia lebih kurang terbakar daripada vacuum tube. Maksudnya kita dah boleh buang masalah kena tukar selalu dan mudah terbakar. So maintenance kita jadi lebih mudah. Okay. So transistor. So bila kita tengok transistor based teknologi, dia akan berupa macam ni. Sampai sekarang pun masih lagi ada transistor ni. Okay. Bila kita gunakan single transistor, so kita akan tengok kita boleh gunakan dia transistor ni sampai sekarang. Okay. Cuma bila kita bercakap pasal transistor, kita kena ingat satu je masalah dia. Okay. Masalah dia adalah satu biji ni, okay, besar dia lebih kurang kita punya jari kelingking lah. Okay. The whole size termasuk kaki apa semua. Okay. Besar you punya jari kelingking. Okay. Hanyalah untuk satu gate logic. Maksudnya satu ni boleh jadi AND. Okay. Satu ni boleh jadi OR. Satu ni boleh jadi NOT. Okay. Tapi dalam komputer ni, okay, bila kita nak buat addition, okay, so, addition. Ini ada. Kalau tidak, you all akan jumpa dalam 159. Okay, ni dia. YouTube pula. Boleh lah. Nampak So, untuk melakukan operasi mudah, okay, dalam komputer. Okay. Ini addition, logic combination. Ini logic combination. Okay. Ni kot. Kita tengok result dia. Patutnya result dia 0, 1, 1, 1 and carry 1. Dia tak carry. Okay. Okay. Addition ke exclusive? This one exclusive. Okay. Dia buat macam ni lah cerita dia. Sebab saya tak jumpa addition kan. Saya cerita exclusive of. Okay. So bila kita bercakap pasal ALU tadi kan, arithmetic logic ni. Okay. So ALU tu. Okay. So the L is stand for logic. Okay. So logic ni maksudnya you boleh buat the basic logic, kita ada OR, okay, kita ada AND, dan kita ada NOT. Kita ada tiga ni. Okay. And variety yang kita ada banyak lah. Kita ada NOR, kita ada NAND, kita ada apa lagi. Okay. Lagi satu yang penting, kita ada lagi satu yang kita panggil sebagai exclusive OR. Okay. So bila kita bercakap pasal exclusive OR ni, kita sebut macam senang, exclusive OR. Betul tak? Okay. Tapi untuk design exclusive OR ni, inilah kompleksiti dia. Nampak tak? Yang dalam gambar kat YouTube ni kan? Okay. So, to design exclusive OR punya circuit, dia adalah gabungan dua NOT, okay, dua AND dan satu OR. Baru dapat create satu exclusive OR. Exclusive OR ni maksudnya result dia kalau sama, macam ni kan, 0, 0,
1 dia akan 0. Faham? So gabungan dia adalah kompleks. Ini baru untuk eksklusif OR. Faham? So untuk eksklusif OR you perlu gunakan 5 transistor. Okay? Untuk addition nanti tak mungkin tambah jadi 8. Okay? Saya tak ingat dia punya. Tapi dia punya lebih kurang kompleks macam ni. Okay? Itu tak termasuk carry. Faham? Dan itu baru untuk 1 bit. Faham? So untuk numbering dalam komputer, maksudnya untuk you kata nombor 7 ataupun nombor 7 lah katakan. Yeah? So nombor 7, kita akan represent dia dalam 32 bit. Faham? Dalam komputer kan, komputer yang orang beli kan, bila kita beli komputer dia kata 64 bit ataupun 32 bit. Betul tak? Dia punya architecture kan. So what will happen there is, bila you nak tambah something, dia perlu tambahkan ke semua 64 bit. Maksudnya mesti ada 64 benda ni. Faham? So the complexity is different based on your architecture. So maksudnya kalau kita nak bergantung pada our, apa tadi namanya? So kalau kita nak bergantung pada our transistor ni, so kita memerlukan banyak transistor di dalam tu. So litar kita still lagi masih lagi kompleks. Macam dalam gambar yang kat belakang ni. Maksudnya our computer still lagi humongous. Maksudnya walaupun mungkin tak sebesar satu bangunan, sekarang masih lagi sebesar satu bilik. Maksudnya dia still lagi tak portable. Okay? So itu masalah kita menggunakan transistor. Okay? So bila kita pakai transistor ni, okay, so to overcome masalah size dia yang besar sebab dia perlukan satu, maka diciptakan the third generation of computer yang kita panggil sebagai integrated circuit. Okay. So bila kita start pakai integrated circuit ni, dia punya size bertambah kecil. Okay. So when we talk about integrated circuit, dia berupa macam laba-laba. Okay. So dia macam ni. Dia masih lagi belum macam ni. Okay. Integrated circuit biasanya kita akan gambarkan macam ni lah. Okay. Dia macam laba-laba. Okay. Maksudnya sekali sahaja letak di circuit, okay, di integrated circuit, maksudnya dia mungkin datang dengan 8 sekaligus N. Ataupun dia datang dengan 8 OR. Nampak tak? Dia lagi jimat ruang. Maksudnya you just play around dengan you punya PC board. Okay, to connect all this gate logic. So we can reduce our size. Baik? So that's the idea of integrated. Okay. Tapi masalah integrated ni, circuit ni pula adalah kita punya PCB board tu, maksudnya apa tu orang kata motherboard. Kalau you pernah buka laptop kan, komputer you ada board yang besar tu kan, motherboard, ataupun you punya handphone kan, ada board yang besar tu, you punya motherboard handphone tu, okay. Dia ada limit. Maksudnya kita tak mampu nak buat PCB board yang lebih daripada 50 layer. Okay. Maksudnya you punya PCB board tu sebenarnya berlapis-lapis. Maksudnya di atas circuit ada circuit lain, ada circuit lain, ada circuit lain, ada circuit lain. Dia bukanlah satu keping papan. Dia adalah papan yang berlapis-lapis. Okay. So lapisan tu dia ada limit. Sampai satu tahap lapisan, benda tu dah akan bertinggi. Dia tetap akan bertinggi. Maksudnya dah tak ada lubang yang boleh buat untuk connectkan this logic. Faham? Maksudnya still lagi ada limitation. Okay? Maksudnya walaupun size transistor you dah berjaya kecilkan jadi IC, tapi sekarang masalah pada PCB board kita tu. Okay? Printed circuit board kita tu. Dia punya layer, dia punya lubang akan ada limit. Okay? So to overcome that problem, okay, maka diciptakan pula the fourth generation of computer. Okay? So yang tak ada apa. So the fourth generation yang start pakai very large scale integrated circuit. Okay? So bila kita bercakap pasal VLSI ni, okay, saya tutup yang banyak pada ni. Okay? VLSI. Okay? Dia dah rupa macam mana chip komputer yang kita ada sekarang. Okay? Maksudnya, instead of transistor kita perlu dilekatkan kepada PCB board. Okay? So, transistor kita dan juga the connection on the PCB board tu, kita boleh create di dalam VLSI itu sendiri. Maksudnya, kita mengurangkan penggunaan PCB board. Okay?
So connection between your transistor berlaku di dalam you punya VLSI. Baik? Okay, very large scale integrated. So apa ni? Okay. But then come the limitation. Okay. So as usual, kenapa berlaku perkembangan? Sebab berlaku limitation. Okay. So kalau tengok sekarang masalah dia semua dah berkurang. Dah murah, dah portable, dah boleh jadi subscripsi, dah sangat kecil, dah boleh produce their own pipeline, maksudnya dah boleh connect sendiri. Tak perlukan aircon yang besar-besar, hanya perlukan apa tu namanya fan. Okay. So ini semua telah diselesaikan. Okay. Cuma perkembangan teknologi itu masih lagi berkembang. Okay. So VLSI ni masalahnya adalah dia adalah one core technology. Faham tak? Maksudnya bila kita bercakap pasal prosesor, okay, kalau kita beli komputer sekarang, you all takkan jumpa prosesor dia kata Intel Pentium 2.8 GHz. Mati kat situ. Baik? Dia akan cakap Intel Pentium bla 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 2.8 GHz, dia ada lagi kat belakang. Dual core, dual virtual core. Faham tak? Maksudnya dia kata dalam satu prosesor yang you beli tu akan ada dua prosesor kecil di dalam tu. Okay? Secara fizikal. Di dalam setiap satu apa ni physical core yang ada dalam you punya Intel processor tu ada lagi dua virtual. Nampak? So teknologi berkembang. Okay? So maka diciptakan pula yang seterusnya yang kita panggil sebagai ultra large scale integrated circuit. Nampak? So this technology, sebab kalau kita try Google gambar dia akan sama. Okay? So apa yang membezakan VLSI dengan ULSI adalah VLSI limit your processor to only one core processing power. Okay? So ULSI enhance your CPU power to become multi-core CPU unit. Okay? Itu dia kalau kita nak nampak perbezaan dia. Kalau tidak, susah kita nak bezakan antara VLSI and ULSI. Right? Okay? So, macam mana VLSI and ULSI ni dibuat adalah kita menggunakan wafer technology. Okay? Wafer fabrication. So, wafer fabrication ni, ada tak gambar dia? Okay, macam mana dia buat? Sama macam mana nampak? So dia akan pakai suit sama macam mana suit untuk COVID-19. Okay? Sebab dia punya wafer ni, okay, very sensitive. Okay? So bila kita buat wafer ni, banyak bahagian yang kita kena buang. Sebab tu bila kita buat CPU, okay, dia akan jadi sangat mahal. Sebab semua benda ni sebenarnya functional, tapi hanya fraction. Okay? Yang kedua adalah setiap ini akan dipotong. Maksudnya bukanlah sebesar ini dia punya prosesor. Sekecil itu sahaja dia punya prosesor. Nampak tak? Yang kecil ni. Dalam kecil tu ada lagi. Yang itu sahaja yang akan diambil untuk diletakkan di dalam dia punya CPU. Bayangkan benda yang sebesar vacuum tube dulu, yang dikecilkan jadi transistor, yang dikecilkan jadi IC. Sekarang semuanya muat di dalam satu wafer yang sangat kecil. Nampak perkembangan teknologi kita. Okay? So this is the wafer. Okay? So yang akan dipotong adalah yang di dalam ini. Nampak yang bulat kecil. Bukan yang sebesar ini. Okay? Yang bulat kecil dia. Itulah dia. Size sekarang segala berjuta-juta apa tu? Vacuum tube di dalam tu. Berjuta-juta transistor di dalam. Okay? So that's how technology improve from the zero generation until the fifth generation. Okay? Any questions so far? Ada soalan tak? Nampak? Itu je sejarah dia. Okay? Semuanya disebabkan, dipermudahkan dengan definition by John von Neumann. Nampak? Okay. So, barulah dia masuk John von Neumann. Okay? Tapi kita dah discuss tadi pasal John von Neumann. Okay? Dia agak genius. Dia terlibat dalam ENIAC. Okay? Nampak? ENIAC. Advanced. Okay. So dia pun improve advanced. Itu yang advanced dia cipta seorang diri. Macam itulah dia claim. Okay. Okay. So John von Neumann kata tadi. Okay. So based on John von Neumann punya, kita dah tahu dia mesti ada CPU. Okay.
So CPU mesti ada ALU, mesti ada CU, dan juga mesti ada register ataupun charger, ataupun cache. So kebiasaannya komputer, dia bukan kebiasaannya, komputer memang berfungsi dalam bentuk binary. Maksudnya dia hanya tahu either on and off state, 5 volt ataupun bukan 5 volt. So dia represent dalam bentuk digital, so dia akan jadi either on or off. Dekat manusia pula kita tak nampak on or off, dia represent kita kepada 1 and 0. Sebab tu bila 1 and 0, sebab tu kita kata komputer berfungsi dalam binary state. So normal komputer kebiasaannya akan berfungsi dalam sequential, and then the data and the instruction are both stored inside the memory. Kenapa saya suka buang perkataan memory dulu? Sebab zaman dulu tak ada based on John Volumen. Tapi kalau nak pakai boleh. Sebab orang dah terima yang gambar kita tengok tadi sebagai normal John Volumen. So berbalik pada gambar yang ini, as we discussed previously, this is the original John Volumen punya definition. Maksudnya untuk memudahkan, dia kata mesti ada CU, dan dulu ada ALU, and then ada CU, and then mesti ada sedikit memori, and connected by the buses. So kenapa yang ini saya kata extended version? Kenapa saya kata? You all tahu tak kenapa saya dengan yakin ni, walaupun tak refer mana-mana nota kan, mengatakan yang ini tidak termasuk di dalam John Volumen punya definition. Maksudnya bila kita kata secondary storage ni, maksudnya termasuklah you punya hard disk drive, you punya solid state drive, termasuk you punya thumb drive, yang input output ni monitor, keyboard apa semua tidak termasuk di dalam John Volumen punya definition. Laptop dan komputer sama? Ya, sama. Kejap lagi saya bagi tahu macam mana nak sebut dia supaya sama. Boleh tak siapa bagi tahu kenapa pada masa John Volumen buat definition ni, dia hanya definekan yang tengah ni. Dia tak memasukkan yang 1, 2, 3 kat tepi. Anybody has any rough idea? Ada tak idea apa-apa? Ada tak? Anybody? Ada idea? Tak ada? Ada? Cakap lah, cakap jadi kau. Dia tak block kan? Ada? Anybody want to talk? Tak ada? Cakap. Tak nak cakap boleh tak? Boleh cakap boleh tak? Kalau malu kan? Bukan malu lagi. Saya je yang hari pertama dah boleh bagi lecture. Mana gambar dia? Tengok gambar dia. So masa John Volumen buat benda ni, so kenapa tak ada kita kena tengok gambar dia? Nampak tak apa masalah kat gambar dia? Kenapa dia tak definekan mesti ada input, mesti ada keyboard, mesti ada, bukan mesti ada input. Dia kata mesti ada input. Tapi dia tak kata komputer mesti ada input device. Mesti ada output device. Tak ada I/O device. Kenapa tak ada? Kenapa John Volumen tak masukkan? Kenapa? Kenapa dia tak kata kena ada hard disk? Kenapa dia tak kata kena ada hard disk ke, kurang-kurangnya hard disk lah. Dia tak cakap lagi kena ada solid state drive ke apa dia. Tak ada hard disk pun okey. Komputer dulu boleh work fine. Tak ada monitor pun okey. Tak ada keyboard pun okey. So kenapa dia dengan configure-nya boleh cakap macam tu? Sebab kalau kita tengok komputer yang dia buat ni, semua salah gambar. Di sini ni punya IAS. Dia tu kalau selected ni. IAS. So kenapa dia dengan komputer yang boleh cakap? Sebab pada masa tu, benda tu tak wujud. Ada tak you nampak monitor dekat situ? Tak gambar-gambar dia? Tak ada kan? Ada tak you nampak keyboard? Tak ada. Faham tak? So macam mana dia bagi input dan output zaman dulu? You nampak tak dial kecil-kecil? Dial kat bawah. Inilah input zaman dulu. Nampak tak? So itulah input output zaman dahulu. So nampak tak dia tengah baca apa dia? Dia tengah bagi input dia. Dia tengah tukar-tukar dial ni. You kena bayangkan macam dalam iklan lah.
Macam switching telefon zaman dulu. Mana ada electronic trunking? Zaman dulu ada operator, kita angkat telefon, saya nak call nombor ni apa semua. Nanti dia tukar-tukar benda plug tu manually. Macam tu jugalah input zaman dahulu. Kita tak ada keyboard yang ada ABC apa semua ni, tak ada. In fact, mouse pun tak ada. So, semua benda ni dicipta kemudian. Sebab tu, pada masa John Volumen ni define komputer, dia tak masukkan semua tu tekan. Dia hanya kata, boleh proses input, boleh simpan input, boleh keluarkan output. Tapi dia tak kata mesti ada output device, mesti ada input device. Sebab dia tak tahu pun apa itu output and input device. So, sama juga dengan hard disk. Kalau you boleh Google, hard disk. Ada tak gambar dia? Ini dia. So kalau you orang rajin Google, jumpalah gambar ni. So this is the first hard disk yang bersaiz 10 megabyte. 10 megabyte ni kalau you pernah pakai disket yang hitam zaman dulu kan. Ada 10 lah disket tu. Itulah saiz hard disk yang paling canggih di zaman ini. Pada zaman saya tak nampak tahun bila. So sebab tu saya kata you all kena Google lah. In 1956. So maksudnya pada zaman ni itulah yang paling besar. So mampu ke semua orang nak beli? Faham tak? In fact zaman tu tak ada pun portable PC lagi, betul tak? Sebab saiz dia besar, bulky. So tak ada guna benda ni. Dan dia terlalulah mahal. So sebab tu John Volumen tidak lagi memasukkan benda. Sebab pada masa zaman dia, benda-benda ni semua adalah kemewahan yang tidak mampu dimiliki. Sebab tu tak ada. Sebab tu saya dengan confidentnya kata, pada masa John Volumen dia limit kat sini. So this is the extended version of John Volumen architecture. Sebab kalau kita tengok notes pun, dia tak ada cerita input and output device. Dia kata input and output system. So yang ini kita dah discuss. So about interface unit ni. So interface unit sebenarnya dia boleh berada di mana-mana. So interface unit ni kejap lagi kita akan cerita masa kita bercerita pasal komputer. Sebab dia quite confusing. Sebab dia addressing je sebenarnya. So bila kita bercakap pasal John Volumen, kita kena ingat yang tadi lah. Nampak tak? So yang ini sebenarnya adalah the extended version of John Volumen. In fact yang ini pun sebenarnya pada zaman John Volumen dia tidak merujuk kepada yang kita panggil sebagai RAM sekarang. Dia hanya merujuk kepada memori di dalam CPU unit tu sendiri. Cuma sebab zaman dulu CPU, CU, ALU dan memori ni berasingan, connected by rail. Maksudnya kalau kita bercakap pasal komputer sekarang, CPU, CU, ALU dengan our register, semua ini berada di dalam satu CPU unit yang sama. Sebab sekarang dah pakai wafer kan. Tapi zaman dulu, CU tu dan ALU tu dan termasuk memori tu adalah terpisah. Maksudnya ini adalah satu set of vacuum tube. Ini satu set vacuum tube. Ini satu set vacuum tube. And they are connected by the bus line. Sebab tu definition dia berlainan. Tapi kita sekarang terima this extended version of John Volumen punya definition ni sebagai full John Volumen architecture. Nampak connected by bus. Yes, bus. So, orang suka cerita pasal bus ni. Sebenarnya ini tak ada apa, dia cerita macam mana the fetching of the system. So, sebelum kita sambung, sebab dah ada soalan kat situ, kenapa kita panggil dia bus? Kenapa kita tak panggil dia wire? Padahal wire je. Kalau you buka komputer tu memang wire pun, SATA kabel, IDE kabel lah kan. USB kabel apa, you panggil kabel kan. Tapi bila bercerita teori pasal komputer, dia panggil dia bus. Nampak tak? Beli pergi kedai ada tak? Saya nak beli bus. Tak ada kan? Dia kata, saya nak beli kabel, saya nak beli wire. Betul tak? Tapi kenapa kita panggil dia bus?
Sudah saya sambung. Anybody? Any idea? Boring cakap seorang ni. Tolonglah cakap. Anybody? Any Tahu idea? saya. Tak ada suara. Sebab dia pengantar. Sebab dia bukan? Tak apa, cakap je. Don't worry. Kalau salah kita gelak. Tak ada marah-marah. Kita gelak je sama-sama. Kawan-kawan you all pun bukan tahu. Mungkin ada yang tahu kot. Dia digunakan untuk membawa alamat. Hampir-hampir. Okay. Ada lagi nak tambah? Itu dah ada clue sikit tu. Cantik dah. Amira Afnah punya jawapan. Okay. Dia kena relate balik dengan CPU tadi. Apa yang CPU boleh buat? Nampak Ada? Anybody? Kenapa kita panggil dia bus? Okay. So, kenapa kita panggil dia bus? Simple je. Dia kena bayangkan dia macam bus. Bus boleh bawa apa? Bus boleh bawa orang lah kan? Okay. Tapi kalau kita bercerita pasal orang, okay, kita bukan bercerita pasal berapa banyak orang dia boleh bawa. Okay. Kenapa kita panggil bus ni bus line instead of bus line wire ke kabel ke apa kan? Kenapa kita panggil dia sebagai bus line? It's simply because okay, inside that one flat wire, okay, kita membawa multiple type of data. Okay. Kenapa kita panggil sebagai bus? Sebab dalam satu masa, kita bawa 3 jenis data. Okay. Kita bawa 3 jenis benda. Okay. The first one is our data line. Maksudnya, you bawa either value 0 ataupun 1. Right? So, the second one, kita bawa our control. Ingat tak? Daripada data ni akan datang daripada you punya memori dalam CPU tadi tu. Okay, daripada register tu. Okay, katakan you nak simpan. Okay, you nak simpan value of 0 ke dalam you punya main memory, ke dalam you punya RAM. Okay, so you dah tahu dah. Okay, nak simpan this value. Okay, so nak simpan you kena bawa juga dia punya control. Okay, so control ni value dia pun 0 or 1. Okay, biasanya 0 untuk read, 1 untuk store. Maksudnya dia akan hantar 1 dalam ni. Okay, maksudnya sekarang kita dah tahu nak, okay, 1 nak simpan, okay, value 0. Nampak tak? Okay. Cuma kita tak tahu lagi satu address dia. Nak simpan kat siapa? Nak simpan dekat main memory ke, nak simpan dekat hard disk terus ke apa? Maka kita, ataupun nak simpan ke printer ke, nak simpan ke monitor ke, apa macam mana? Okay. So kita juga akan bawa the address bus. Maksudnya kepada siapa yang kita nak simpan. Maksudnya dalam kes ni kita perlu bawakan address of our main memory punya slot. Nampak That's why kita panggil dia sebagai bus line. Okay. So dia boleh bawa 3 kategori of data. So dalam satu masa berapa banyak data dia boleh bawa? Jawapan dia bergantung pada kita punya architecture. Maksudnya kalau komputer you all 32 bit, dalam satu masa dia boleh bawa semua ini 32 bit. Maksudnya dia akan kurangkan bawa data. Okay. Kalau komputer you 64 bit, maksudnya dia boleh bawa lebih banyak data. Sebab size control dan size address tidak berubah. Yang boleh diubah-ubah adalah size data. Alright? Okay. So that's why we call it bus line. Okay. So, berbalik pada definition of computer tadi, kita dah tahu dah based on John von Neumann punya architecture, mesti ada CPU, mesti ada ALU, mesti ada memory and connected by bus line. Okay. Tapi sekarang tiba-tiba dia kata komputer ni adalah hardware tambah software. Apa pula equation ni? Okay. So sebelum kita boleh mula, saya kena tanya you all dulu. Okay. You all pakai apa sekarang? Ada tak yang pakai handphone? Yang tengah apa? Go through this class with the phone. Okay. Yang pakai tablet ke? Okay. Sebab kita tak masuk coding lagi kan? Ataupun you use laptop? Ada kan? Ada tak yang pakai apa? Lagi awak pakai tablet, ada tak? Pakai phone. Nampak? Nanti lagi 2-3 minggu jangan pakai phone. Kita nak start buat gerak-gerak programming. Boleh juga, you tengok kat phone, you pakai kat laptop juga untuk buat coding. Okay. Ada yang pakai phone, nampak? Susah tak saya nak sebut? Ada tak yang pakai desktop yang style tower, menegak? Ada tak? Ataupun ada tak yang pakai PC yang style
terbaring. Yang panggil desktop. Tower. Right? So tak kisah, nampak tak? Susah tak saya nak sebut? Nampak tak kesusahannya? Okay? Yang pakai PC. You all pun tak tahu nak panggil apa. Bila dah saya sebut semua sekali. Ada yang tengok ikut jam. Yang jam canggih kan. Jam ada connect dengan phone apa semua. Dah boleh jawab telefon kat jam kan. Itu nama ni. Saya pun tak tahu nama dia. Okay? Ada tak? Katalah mungkin ada. Okay? Maksudnya, nampak tak susah saya nak sebut. Maksudnya ada yang pakai ini, ada yang pakai ini, ada yang pakai ini, ada yang pakai ini. Okay? So tak kisah apa pun yang you pakai. Okay? Apa nama general dia? What should we call it? Apa yang you pakai? Ada tak idea? What should we call anything that you use in technology? Saya dah tertunjuk jawapannya. Okay? So, nampak tak? Susah kan untuk saya sebut ini. Padahal benda sama je kan? Okay? Benda yang hampir sama. Okay? Semuanya adalah untuk kegunaan peribadi lah. Okay? So, to generalize it, okay? Maksudnya, apa sahaja sistem yang you pakai, tak kisahlah you pakai laptop ke, ada orang panggil laptop, ada orang panggil notebook, saya pun tak tahu apa beza dia. Okay? Ada orang panggil that one thing, okay, yang besar kan, yang lagi besar pada handphone, itu tablet. Okay? Kalau itu tablet, ada pula orang panggil laptop yang you boleh pusingkan monitor dia dan dia touch screen, yang you boleh hidekan keyboard dekat belakang. Okay? Itu juga tablet. So which one is tablet? Faham eh? So nampak tak? Kesusahan kita mendefine semua itu. Okay? So untuk memudahkan kita mendefinekan anything related directly to computer, kita akan namakan dia sebagai tak gerak pula saya. Itu sistem unit. Baik. So maksudnya, you kena bayangkan dalam bentuk PC lah kalau nak senang. You kena bayangkan yang kotak hitam. This casing ni, yang kotak hitam ni, is our system unit. Baik. So, tak kisah you pakai apa. Sebab bila you pakai tegak, kita panggil dia tower. Bila you baringkan you punya sistem unit, kita panggil dia desktop. Baik. Bila you punya sistem unit tu bergabung dengan monitor, boleh tutup-tutup, kita panggil dia sebagai laptop ataupun notebook. Okay? Bila you punya laptop tu, screen dia boleh pusing dan kita tukar dia jadi touch screen, kita panggil dia sebagai tablet. Bila kita buang pun keyboard tu, dia masih touch screen, kita panggil sebagai tablet. Bila kita kompreskan dia dan kita masukkan function boleh buat direct call, dia menjadi smartphone. Bila you kecilkan lagi dia, letak wire, boleh letak kat tangan, dia jadi wearable. Nampak? So, kalau kita nak mendefinekan semua tu satu PC lah apa tu semua, untuk kita cakap secara mudahnya, dia jadi susah. Okay? So, no matter which device you use, okay, apa sahaja gadget yang you panggil gadget atau semua tu, dalam komputer, kita panggil dia sebagai sistem unit. Okay? Nampak? So, sistem unit tu adalah kotak hitam tu lah. Benda yang paling penting dalam komputer. Kalau kita tengok dari segi, siapa namanya? PC. Okay? Dia adalah that black box. Okay? So, apa pula benda yang paling penting dalam kotak hitam? Anybody? Apa benda paling penting dalam kotak hitam? Sistem unit. Benda paling penting dalam kotak hitam. Okay, apa nama lain sistem unit? Saya tak dengar you jawab. Apa benda paling penting dalam kotak hitam? Apa benda paling besar dalam? Itulah benda paling penting. Anybody? Mikrofon. So, maksudnya mikrofon paling penting. Benda paling penting dekat dalam kotak hitam. Motherboard sir. Yes. That's the answer. Motherboard. Okay? So, dalam kotak hitam ni, inside your system unit. So, satu je saya nak ingatkan. Sebab sepatutnya tadi ada yang jawab CPU, tapi tak ada yang jawab. Okay? So, starting from now on, okay, bila you ada laptop ke, ada apa ke, ada PC ke, kotak hitam tu, you jangan panggil CPU. Okay? Sebab you all sekarang budak CS1110 kan? Jadilah budak CS1110. Kita panggil dia system unit. Okay? Sebab tu pada sistem unit, Intel dengan pemurahnya dan AMD dengan pemurahnya bagi stiker. Kita tengoklah stiker kat situ. Intel Inside i4 57 Gen. Sebab tu dia letak stiker.
Sebab benda tu sistem unit. CPU-nya di dalam. Okay. So jangan lagi panggil the system unit as CPU. Memalukan. Okay. Panggillah dia sebagai sistem unit. CPU ada di dalam. Okay. So back to your answer just now, that is good. Okay. So benda yang paling penting dalam kotak hitam ni will be our motherboard. Okay. So apa maksud motherboard? Motherboard by right hopefully you all semua tahu. Okay. So motherboard. Oh, tadi saya lagi je. Board ni dia. So kita tengok dulu motherboard. Mana gambar dia? Where is the picture? This one. So based on this picture ke mana-mana yang you all ada. Okay. So what is the most important component on your motherboard? Any idea? Anybody? Ada tak idea? The most CPU. important component on your motherboard. CPU. Kalau you kata CPU paling penting atas motherboard, kenapa you kena beli CPU tu berasingan? Kenapa dia tak datang sekali dengan motherboard? Nampak tak? Betapa tak pentingnya CPU di atas motherboard. Faham tak? Nampak tak? Saya punya argument. Kalau dia penting, kenapa dia tak datang sekali dengan motherboard tu? Kenapa dia jual secara berasingan? Maksudnya dia tak penting sangat. Ada benda yang lagi penting atas motherboard. Apa yang paling penting atas motherboard? Processor tu CPU lah. CPU tu maksudnya Central Processing Unit. Okay? Chipset penting. Okay? Tapi ada satu benda yang lagi penting daripada chipset. Chipset tu just nak bagi tahu, okay, this part macam ni kan, north gate and south gate. Dia just nak pisahkan bahagian port management dengan calculation management. Sebab tu dia ada north gate, south gate and so on. Okay? Itu antara chipset yang kena ada lah. Okay? Tapi dia tak penting sangat. Ada satu benda yang lagi penting. CPU socket ke? CPU socket, dia tak ada apa. Processor? Ini paling penting. Kalau chipset dia penting tapi tak cukup penting. Sebab dia akan dirunkan kemudian. Cuba dia something yang sangat murah. Dan kalau dia rosak, sangat menyakitkan hati. Power connector penting lah, tapi dia bahagian computer engineering. Kita computer science. Betul tu penting, kalau tidak tak boleh on kan. Tapi itu bahagian computer engineering. Memori, kalau CPU tak penting, memori lagi lah tak penting. Apa yang paling penting? Betul jawapannya? RAM ke? RAM tu memori. RAM dengan memori dia benda yang sama. Okay. So, benda yang paling penting di atas sebuah motherboard adalah benda bawah ni. Nampak tak? CMOS battery. Faham So, bila kita beli motherboard, yang paling penting adalah kita pastikan motherboard kita belum expired. Maksudnya, CMOS battery you all masih lagi belum habis power. Okay? So, apa kesannya bila CMOS ni habis power? Okay? So, bila you on komputer, kalau you pernah on komputer kat sekolah ke apa kan, zaman-zaman guna komputer yang dah lama-lama ni kan. Okay? Yes, that one. Nampak tak? Date tak dapat set. Nampak Maksudnya bila you on, tarikh lari. You reset, tarikh lari. Okay? Semakin kronik bateri tu hilang power, semakin kroniklah masalah you. Maksudnya, lepas you dah sebulan, 2, dia tarikh tu lari, nanti dia akan ada masalah baru. Keyboard not detect. Okay? Lepas tu datang pula, mouse not detect. Hard disk not available. Nampak tak? Okay? So, benda yang paling penting bila kita beli motherboard sebenarnya adalah benda yang paling murah. The CMOS battery. Okay? So CMOS ni sebenarnya adalah bateri dia lah. Okay? So CMOS ni, so apa keperluan CMOS? Kenapa CMOS paling penting? Sekarang you all dah tahu. Benda yang paling penting atas motherboard, sebab tu dia datang sekali dengan motherboard. Okay? Kenapa CMOS ni penting? Apa yang membuatkan CMOS ni penting? Yes, untuk BIOS.
Nampak So CMOS, okay, sebab BIOS ni dia bersifat sama macam RAM, dia volatile. Maksudnya dia memerlukan electricity yang konsisten. Tanpa electricity yang konsisten, data dalam BIOS akan hilang. Okay? So BIOS ni stand for Basic Input Output System. Mana letak I? Okay? Basic Input Output System. Okay? So BIOS ni adalah benda yang kita abaikan. Maksudnya bila you on komputer kan dia zaman sekarang dia makin pendek, yang hitam tu makin pendek. Kalau you buka komputer yang lama dia keluar tak apa-apa mengarut hitam cerita energy star apa semua kan. All that information come from BIOS. Nampak So to retain the data inside your BIOS, it will retain by the CMOS battery. Sebab BIOS ni bersifat volatile. Maksudnya data dia boleh hilang. Okay. So bila kita dah ada BIOS, okay, dah ada BIOS. Bila kita dah ada that CMOS chip, okay, dah boleh retain our data, barulah datang ke perluan yang lain-lain. Okay. So untuk Northern Bridge untuk manage, kalau you tengok Northern Bridge dengan South Bridge ni sebenarnya ada sebab lah buat macam ni. Yang ini untuk manage bahagian computation, South Bridge untuk manage bahagian hardware. Okay. So after kita dah ada di CMOS, okay, and dah maintain our BIOS chip, ini this one, okay, dah maintain kita punya BIOS chip, okay, barulah ada keperluan untuk kita install our CPU, okay. So aside from CPU, yang penting untuk kita install juga is our memory, our RAM, okay. So selain daripada tu, apa lagi yang kita boleh install? Kalau you tengok kat sini, kita ada banyak slot, okay. So slot-slot ni you boleh masukkan you punya graphic card, you punya sound card, segala card yang you nak masukkan. Okay. Apa sahaja card kita akan attach ke sini. Okay. Akan dikontrol oleh this Southbridge. Okay. So lagi management of Southbridge termasuk juga yang lain-lain. Maksudnya segala port-port, segala slot-slot yang ada di klinik, you punya motherboard. Except from your IDE and SATA cable. Right? Okay. So this one, okay, so bila katakan you dah lengkap, maksudnya you ada satu casing, okay, you dah masukkan motherboard, dah install semua kan, dah masuk CPU, dah masuk RAM, dah masuklah apa yang perlu semua, okay, and then you dah ada satu sistem unit yang lengkap, right? So maksudnya bila you dah masukkan everything, barulah kita ada satu mana dia, okay, sistem unit yang lengkap. Okay, our complete system. Tapi sistem unit kita masih lagi cacat. Maksudnya macam you ada badan, tapi you tak ada kaki dan tangan. Okay. So macam apa you punya kaki dan tangan? Okay. So our kaki dan tangan, okay, will be our I/O devices. Okay. So soalan saya yang seterusnya. Apakah definisi mudah untuk I/O devices? Sebab I/O ni kita dah pendek kan? Faham tak? Dan dia sebenarnya adalah akronim lah sebenarnya, I/O kan? Okay. Apakah bila kita cakap pasal input device, output device, apa satu perkataan yang boleh menggambarkan kesemua device selain daripada sistem unit? Maksudnya segala device yang berada di sekitar sistem unit. Apa nama device? Sebab kalau you tengok kat sini dia split, nampak tak? Ada I/O device, ada apa? Input device, I/O device. Kat sini lain dia nampak. Okay, kalau kita tengok kat sini dia kata kita ada input device, kita ada output device, and then kita ada communication device. Device ni pun dah berasingan. Okay, so itu belum lagi kita kata storage ni kita pisahkan kepada dua. Okay, primary storage dengan secondary storage. Secondary ni maksudnya merujuk kepada you punya thumb drive, CD, disket and so on. Okay. Katakan kita masukkan empat-empat ni sekali. Maksudnya secondary storage, communication device, I/O device and I/O device, input device and I/O device. So apa bahasa mudah untuk kita menggambarkan kesemua external devices di sekitar komputer kita? Anybody? Any idea? Ada idea? Ada?
Tak ada? Oh dah. Lagi 33. Ada? Tak ada? USB port. Ya, apa sahaja yang you connect jugalah kat USB port tu. Printer ke apa tu kan. Apa bahasa mudah untuk segala device di sekitar komputer you all. Maybe you connect dengan USB port, maybe you connect dengan Firewire port, maybe you connect dengan apa lagi apa. SATA port ni ataupun apa lagi port kan? HDMI port, VGA port, segala port lah. Apa nama mudah dia? Anybody? Any idea? USB port tu port dia lah. Yang kita connect peripheral. Itulah jawapan dia. Dah terbagi pula. Okay. So any devices yang berada di sekitar kita. Maksudnya bila kita dah mendefinekan secara mudah kan. Maksudnya kita nak cakap it can be input device, it can be output device, it can be secondary storage device, it can be communication device. Bahasa mudahnya adalah peripheral. Okay. Maksudnya bila kita dah ada one complete system unit, katakan sebab untuk menggambarkan ini kita kena bercakap dalam bentuk PC lah. Okay. One complete system unit yang desktop tu katakan, ataupun tower case tu, and then apa sahaja sekitar dia kita panggil sebagai peripheral device, maka barulah kita berjaya melahirkan sebuah apa? Apa yang kita berjaya lahirkan sekarang? Sebuah anybody? Answer. Sebuah apa nama dia? Saya dah lupa. Oh, okey. Sebuah dam terlumak. Baik. Maksudnya, walaupun kita dah bersusah payah buat komputer kita sendiri, beli casing, beli motherboard, beli CPU, beli tu, beli ni, sambung apa semua, external hard disk apa semua, beli monitor, beli keyboard, beli mouse apa semua, kita dah sambung, okay? And then kita onkan komputer kita, kita onkan device kita ni, complete device kita ni, dia masih lagi hanyalah sebuah dumb terminal. Right? So kenapa kita panggil dia dumb terminal? Sebab dia masih lagi bengong, dia tak boleh buat apa-apa. Apa yang dia boleh buat adalah dia boleh terima power supply, kita onkan dia boleh keluar apa-apa, keluar daripada BIOS tu, and then dia stop. Right? Sebab tu dia masih lagi dumb. Sebab tu kita punya equation tadi kalau you tengok mesti ada hardware plus dengan software. Okay? Maksudnya this dumb terminal combination of system unit and peripheral devices hanyalah selonggok hardware. Okay? Selonggok hardware. Okay? So untuk memandaikan dumb terminal tadi, okay? So macam mana kita nak pandaikan dalam terminal kita? Patut dia tak nampak. Okay. So dia hanyalah selonggok hardware. Okay. So untuk memandaikan kita punya hardware ni, kita punya dumb terminal ni, kita perlu masukkan sedikit software. Ni format masukkan. So what kind of software are we talking about? Kita ada banyak jenis software. Windows. Okay. So kita ada Windows. Untuk Mac punya sistem kita ada iOS. Untuk Google punya sistem kita ada Google OS dengan kita ada Chrome OS. Untuk free version kita ada Linux. Good. Okay. So apa nama general dia? What is the general name of this? Okay. Apa nama dia? So untuk memandaikan dumb terminal ni memang yes. OS. Cuma cuma dumb terminal. So kita kena install so kita takkan kata kita install operating system. Okay? Sebab kalau kita kata bolehlah kalau you nak kata install operating system. Okay? Bila you install operating system ni, you hanya bagi tahu pada komputer, pada you punya mesin ni, you have a brain. Nampak tak? Kau ada otak. Okay? But our system doesn't know, kecuali untuk yang sistem canggih model sekarang lah, sebab everything come with it. Most of the thing come with it. Tapi sebenarnya, bila kita install operating system sahaja, our about to be smart,
ataupun dah smart machine ni, dalam terminal ni, dia tak tahu dia ada kaki. Sebenarnya dia tak tahu dia ada tangan. Dia tak tahu dia ada kaki kiri, dia tak tahu dia ada tangan kiri. Bias program tu. No, not bias. Okay? Okay. So, in general, apa yang kita akan install, kita panggil dia sebagai system application. Sorry. System software. Okay. In general, kita akan panggil dia sebagai system software. Okay. So, kenapa kita katakan dia yang kita install adalah system software? Sebab it usually consists of 3 things. Okay. So, you kena bayangkan yang pertama, daripada dalam terminal, kita perlu install system software untuk bagi tahu di dalam terminal, actually, you are not that dumb, you are quite smart. So, receive your brain. Okay. So, bila kita kata receive lah your brain, so apa yang kita install yang pertama adalah our operating system. Okay. So, bila kita install operating system, maksudnya kita memberi otak kepada kita punya dalam terminal. Okay. Maksudnya dia tahu, oh, I'm not that dumb. I'm quite smart. I know how to load and transfer simple data. Itu function operating system. Right? Dia start manage your computer, your dumb terminal. Maksudnya bagi tahu, oh ada CPU. Okay, CPU ni connected dengan memory via bus line. Okay. So boleh transfer data ni. Oh, ini address dia. Okay. So that's the idea of operating system. Okay. Tapi when you talk only about operating system, okay, dia hanya memberi otak kepada dalam terminal. Maksudnya you bayangkan tadi dah ada badan, you install hardware badan, okay, you install operating system, you bagi otak. Okay. Tapi dia tak tahu dia ada tangan. You kena bayang macam baby. Okay. Baby tahu dia ada tangan, nampak tangan dia, tapi dia tak tahu apa guna tangan dia. Sebab tu dia meraba segala benda. Sama juga macam dia tahu dia ada kaki, tapi dia tak tahu guna kaki lagi. Itu baby kan. Maksudnya bila dia jalan, dia jatuh. Sama juga macam komputer kita. Okay. So maksudnya kita kena bagi tahu kat dia, engkau ada tangan, gunakan tangan kanan tu sebagai monitor. Okay. Ada tangan kiri, gunakan tangan kiri sebagai keyboard. Ada kaki kanan, gunakan kaki kanan sebagai mouse. Ada kaki kiri, gunakan kaki kiri sebagai printer. Nampak tak? To communicate with your peripheral devices, okay, especially your peripheral devices, you must also install the drive. Baru komputer dalam terminal tadi yang dah di badan, dah dapat kepala, dia dah tahu ada kaki, ada tangan. Okay. So, sometimes komputer, especially komputer yang moden ni kan, yang banyak-banyak button. Macam komputer yang saya pakai, okay, untuk run, kalau laptop zaman dulu dah, especially kan, yang jenis ada banyak button-button ke atas. Okay. Zaman saya belajar dulu, laptop zaman saya belajar, ke atas tu ada slide untuk control volume, control brightness, control play, pause, apa semua ada. Okay, maksudnya tak perlu pakai kat situ apa semua. You hanya perlu tekan-tekan kat button-button yang extra kat atas. Okay, zaman sekarang kita kurang yang itu, tapi kita ada button function. Maksudnya macam kalau laptop anak saya, dia lain. Okay. Laptop dia tak perlu tekan function, you boleh naikkan volume, brightness and so on. Okay. Tapi laptop saya kena tekan function baru boleh buat yang itu. Untuk dia kena tekan function baru dia jadi F1, F2 and so on. Nampak? So aside from driver, okay, yang bagi tahu pasal your punya peripheral device, okay, you also need to install you punya utilities software. Utilities. Hopefully betul saya je. Software. Okay. So utility software ni basically any software that help your computer management. Okay. Maksudnya kalau kita tengok komputer yang saya pakai sekarang ni, boleh saya buka utility ni, tak boleh. Okay. Saya tukar sharing dia. So utility software cara paling mudah nak tahu, okay, yang penting sebenarnya, okay, kebiasaannya dia penting lah, sebab tu dia keluar. Okay. You just go to your clock kat bawah ni. Okay. So kalau you tengok dekat clock bawah ni, dia ada banyak utility software. Dia ada banyak utility software yang open. Okay. Maksudnya kat sini dia beritahu, selain daripada NVIDIA management, okay, saya juga ada Intel punya utility software.
Selain daripada tu, saya ada speaker juga, itu software. Saya juga ada safety remote, ada apa? Ada external drive connected here. And then ada Cisco Webex tengah pakai. And then ada Bluetooth. And then ada NVIDIA. Nampak? So, all that yang kat tepi ni adalah cara mudah untuk kita tengok our utility software. Okay? Kalau you nak tengok lebih mendalam, sebenarnya you boleh tengok apa yang berlaku dekat dalam you punya prosesor. Background proses. Okay? So, banyak lagi utility software yang berlaku lah. Okay? Runtime broker, kalau macam you ada printer, dia ada spooler printer. Okay? So, all this is utility software. Software yang membantu komputer you running. Okay? So, driver ni biasa melibatkan hardware. Okay? So, utility software biasanya melibatkan the computer management. Baik? So, dengan menggabungkan ini, maksudnya based on your system unit tadi dah connect dengan peripheral device, jadi dalam terminal you dah install system software, barulah you dapat a basic computer. Baik? Okay. Baik? Okay. Saya lupa tukar monitor pula. Tukar monitor balik. Okay, bila you dah dapat this one, bila you dah gabungkan all this, barulah dia menjadi sebuah komputer. Okay? Tapi komputer ni masih lagi bengong. Bukanlah bengong, masih lagi tak lengkap. Okay? Kenapa dia tak lengkap? Sebabnya dia hanya tahu dia ada otak. Dia ada tangan, dia boleh buat simple processing. Tapi by right, after you install all this, okay, komputer you masih lagi tak ada Microsoft Office. Okay? Macam you all yang datang sekali free, umpamanya macam sekarang datang Internet Explorer dengan Microsoft Office. Okay? Tapi ada dua benda ni pun you masih tak berpuas hati. Okay? You masih lagi nakkan software sendiri, maka you pun gunakan dua ni untuk download Google Chrome. Nampak tak? Okay? Maksudnya the basic operating system, it can't help you to do your work. Okay? So, untuk menjadikan komputer ni cukup bijak untuk bantu kita buat kerja, what else do you need? Apa lagi yang kita perlukan? Anybody? So, untuk menjadikan komputer kita ni lebih bijak, okay, untuk membantu kita buat kerja, maka kita perlu install pula application system. Okay? So, application system dia boleh jadi macam-macam lah. Either in suite version ataupun enter. Okay? So, suite version ni biasa kita gambarkan softwarenya melengkapi. Okay? Contoh software yang melengkapi adalah Microsoft Office. Okay. Okay. Baru bila you dah install application system, either suite or enterprise. So ni biasanya kita gambarkan macam Microsoft Office lah. Dia melengkapi. Maksudnya kalau you nak buat surat, you pakai Word. Nak buat assignment, pakai Word. Nak buat simple calculation, you pakai Excel. Kalau you nak simpan data, you pakai Microsoft Access and so on. Okay. So, an enterprise version maksudnya software itu bergantung di antara satu sama lain. Contohnya kalau you hanya ada contoh, katakan dia tadi sudah besar. Tak apalah, kita baca. Macam ni. Katakan you ada nanti bila you start belajar programming yang susah kan. Maksudnya katakan Visual Basic. Visual Basic punya data you simpan dalam Microsoft Access. So benda-benda tu dia bergantung. Maksudnya Visual Basic adalah software lain. And then Microsoft Access adalah software lain. Tapi dia bergantung antara satu sama lain. So that's how you differentiate between suite version dengan enterprise version. Okay. So bila dah ada semua tu, barulah komputer kita mampu untuk membantu kita buat kerja kita, assignment kita. Okay. So hopefully you all nampak lah. Okay. So communication yang ni yang kita cerita tadi. Okay. Common desktop, system software, application software. Okay, so network, nothing. Just to connect to the internet is part of our peripheral.
So the last topic for today, we're going to, yang ini topik khas untuk subjek ni. Maksudnya, ini apa yang kita pegang dalam subjek ni. Nanti bila you pindah ke 159, dia lain sikit. Okay. So to start with your type of computer, kita start dengan yang paling rendah. Alamak. Okay. Kita start dengan yang paling rendah, which is personal computer. Okay. So bila kita bercakap tentang personal computer ni, maksudnya back to basic tadi lah, macam saya kita. Kalau dia bentuk macam ni, menegak macam ni, dia akan jadi apa nama dia? Yang ini kita panggil sebagai tower. Okay. Kalau you baringkan dia, dia bagi desktop. Bila you boleh lipat-lipatkan dia, dia akan jadi laptop ataupun notebook. Bila you buang bawah ni, okay, gantikan dia dengan touchscreen, dia jadi tablet. Bila tablet tu you kecil-kecilkan dia, masukkan SIM card, dia jadi smartphone. Smartphone you kecil-kecilkan lagi, letak tali, dia jadi wearable. Okay. So all this is your personal computer. Okay. So normal personal computer kebiasaannya, okay, the normal personal computer kebiasaannya on top of one motherboard there will be only one CPU. Okay. Cuma sebab CPU kita dah berkembang teknologi dia, the CPU itself nowadays can have multiple cores. Tapi kita tak boleh letak multiple CPU on one PC motherboard. Macam itulah cara mudah untuk kita differentiate. Okay. So that's how we differentiate personal computer dengan mid-range computer ataupun server. Okay. So kalau kita tengok server, dia lain sikit daripada siapa nama dia, PC tadi. Kalau PC tadi maksudnya on top of one motherboard, biasanya hanya ada satu CPU. Okay. But on PC, on server, kita boleh ada lebih daripada satu. Okay. Yang saya pernah jumpa adalah 4. Okay. So maksudnya atas satu motherboard server ni, dia boleh ada 4 CPU. Okay. So maksudnya setiap CPU ni, dia boleh proses secara berasingan. Maksudnya dia juga boleh ada 4 hard disk. Boleh diproses secara berasingan ataupun proses sama-sama dengan menggunakan RAID teknologi. Okay. So itu beza antara mid-range dengan personal computer. Okay. So the other one yang kita ada adalah mainframe. Okay. So mainframe ni macam dia kata lah, okay, large, expensive, powerful, apa semua. Okay. Cuma masalahnya mainframe ni dia umpama macam superkomputer zaman dulu. Okay. Zaman dulu punya superkomputer, dia macam mainframe. Kenapa kita kata macam tu? Sebab dia sama macam server. Macam server tadi. Okay. Maksudnya dalam satu unit ni ada satu motherboard. Okay. Ataupun ada multiple motherboard. Dan atas motherboard tu ada multiple CPU. Okay. So maksudnya bila dia proses macam ni, maksudnya kalau satu CPU tu rosak, okay, the whole motherboard, the whole system is considered damaged. Okay. Itu kekurangan mainframe dan superkomputer di zaman dahulu. Okay. Sebab tu walaupun dia boleh increase the power or speed and processing, dia juga ada masalah sendiri. Maksudnya kalau satu rosak, kita kira semuanya rosak. Maksudnya dia block. Dia tak boleh lagi sharing dengan this one. Okay. Maka dengan itu, diciptakan superkomputer zaman moden. Okay. So superkomputer zaman moden ni, kita develop dia based on the technology of master slave computer. Okay. Maksudnya, kita menggunakan teknologi cluster computer. Okay. So superkomputer zaman sekarang, dia sebenarnya terdiri, okay, kalau kita tengok dalam gambar yang ini, okay, dia terdiri daripada beberapa server. Maksudnya satu server, dua server, tiga server, dia stackkan together. So this is the superkomputer zaman sekarang. Okay. So kita berciptakan dia based on cluster teknologi. Maksudnya kita clusterkan dia, kita groupkan dia. Okay. So cluster ni maksudnya kita implementkan dia based on the master slave teknologi. Kenapa kita panggil master slave? Nampak? Kita ada satu master. Okay? Kita ada satu master. Okay? So kita ada multiple slave. So master akan kata, okay, node 1 buat computation part 1. Okay? Part A. Node 2 part B, node 3 part C, node D part node 4 part D. Okay? After you get the result, come back to me and I will give you more workload. Sebab tu kita kata dia
cluster computing ni berdasarkan teknologi master slave. Maksudnya slave yang akan buat kerja. Okay? Dan kenapa master slave teknologi ni lagi bagus daripada stand-alone superkomputer? Okay? Sebabnya adalah katakan kalau node 2 ni rosak. Okay? Sebabkan node kedua ni rosak. Okay? Maksudnya yang ini satu je rosak. Okay? So apa kita boleh buat adalah kita cabut je internet kabel dia. Maksudnya cabut je sambungan dia, maka processing kita hanya berdasarkan kalau gambar ni tinggal kepada 3 node instead of on top of 4 node. Okay? So dia lebih mudah to be scalable, either scale up ataupun scale down. Maksudnya lebih mudah untuk kita increasekan computation power dia ataupun untuk kita increasekan computation power. Sebab tu sekarang kalau kita tengok what we call that, our supercomputer, okay? So all our supercomputer nowadays, okay, is developed based on cluster punya cluster computing punya teknologi. Okay? Maksudnya dia berdasarkan master slave teknologi. Okay? So kalau you berminat nak tahu more pasal supercomputer, you can go to this web. Okay, to tengok lah. Okay, so the current one I think will be Fugaku, okay, by Fujitsu. Okay. Fujitsu ni famous sebenarnya untuk komputer, tak Malaysia je tak famous. Okay, so with that, habislah cerita hari ni. Ada apa soalan? Yes, ada lagi 15 minit, ada lagi 2 minit. Habislah ceritanya. So hopefully tercapailah matlamat kita. Tak ada apa pun. Tapi kita tahu hari ni. So by right, hopefully you all tahulah. Okay? About the generation of computer, okay? The Java architecture, what is input device, output device, okay? System unit, apa beza dia, peripheral device, input output storage network tu, and computation. Apa System unit and apa nama dia? So by right you all dah terror lah sekarang. Okay. So janganlah panggil kotak hitam tu. Yes, notes ada dekat itu. Okay, ini ada question? Lagi Sir, soalan? nak tanya. Ya saya. Contoh kan, kalau CMOS tu rosak, dia kena tukar satu motherboard tu ke CMOS tu je tukar? Tukar CMOS tu sahaja. Okay, thank you sir. Sebab CMOS tu sebenarnya bateri. CMOS tu bateri. Singkatan untuk bateri. Okay. Kita try Google CMOS. Mana saya punya ni? Ni kan. Okay. So CMOS tu stand for apa? Ni dia. Complementary Metal Oxide Semiconductor. Ini sebenarnya adalah bateri. Maksudnya, you just beli that battery. Yes. So sebenarnya tak adalah masalah besar. Okay? Tapi kebanyakan sekolah, kalau kita tengok kan, kalau saya pergi sekolah-sekolah ke masa zaman saya sekolah ni, kenapalah dia tak tukar je bateri jam. Pada asas bateri jam, harga pun RM5. Kalau beli kat kedai Swatch mungkin RM10. Kalau beli kat kedai jam biasa RM5. Kalau beli kat kedai RM2 RM10 lah harga dia. Okay? So try tukar this one dulu. Kalau if you occur this problem. Okay? Cuma kalau you pakai laptop, dia tedious sikit lah nak tukar bateri tu kan. Kena buka casing. Ada certain laptop sekarang kena buka monitor, kena buka keyboard dulu baru boleh buka bawah and so on. Okay? Tapi kalau you pakai desktop, it's very easy. Okay? Any other question? Ada lagi soalan? Okay? So I shared with you the attendance. Sebab saya tengok semua orang ada kat sini. Tadi maksimum sampai 35, sekarang tinggal 33. Hopefully lagi 2. So bolehlah share dengan dia. No problem, no harm. Okay? Maybe dia ada masalah internet. So any other question? Ada soalan? Tak ada? Tak ada? Okay, so kalau tak ada soalan, I think that will be all for today. Okay. Thank you. Hopefully you enjoy the class. You all akan duduk macam ni lah. Dengan saya bercakap ni. Selama lagi 2 kelas lebih kurang macam ni.